Okey, bila sampai ke Norway, saya boleh bagi satu perkataannya hmm. iaitu ketenangan. Bila dia malam tu, dia boleh kata dia punya malam tu sampai almost half a year. Betul. Separuh daripada setahun tu dia itu adalah malam. Dia punya crime rate very low dan yeah. dia dia tidak ada death sentence dan penjara dia paling lama pun penjara 21 tahun. Betul. Dia punya konsep penjara adalah dia nak memanusiawikan balik manusia tu. Nombor satu keutamaan adalah mm -hmm. women's right. Kemudian Children's right, yeah. ke tiga animals right, and guys, <laughs> the man has no right at all <laughs> in Norway. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersiaran kita sekali lagi untuk podcast Renation pada siri yang ketiga. ketiga. Okey, uh, yang Ambil. pertama kita dah pergi Georgia. Ya, betul. Kedua, kita, kita dah kita... pergi Switzerland. Hmm, dan <laughs> hari ni kita nak pergi mana? Okey, okay. kita pergi ke sebuah negara Scandinavian hmm. yang bernama Norway. Okay. Eh, ingat baru nak surprise rupanya AA dah terus bagi. <laughs> dia, dia, tak dia ingat nak bagi teka-teki sedikit. Jadi apa pun uh, since AA dah bagi tahu kita akan ke Norway. Jadi saya ketinggalan sedikit kerana saya bukan orang yang dah pernah pergi Norway. Uh, walaupun saya selalu lalu-lalu atas-atas dia uh, tetapi tak pernah landing dan sampai macam AA. Uh, dah pernah pergi Norway banyak kali dah uh, Alhamdulillah Banyak kali Rezeki-rezeki hmm. Setia Captain ni dia ada region-region dia, uh, <laughs> dia Dari kampung dia sendiri Okay hari ni kita nak bercerita tentang mengupas tentang Norway Soalan pertama saya uh, kepada AA Sementara, men, sementara at, se, apa? Se, man, apa? Sementara lah betul Sementara AA adalah orang yang paling berpengalaman dengan Norway Jadi eh uh, biarlah saya yang bertanya dan AA yang jawab. Jadi saya yeah. kurang sikit bercakap hari ni. Okay. Ha. Uh, Okey, nombor satu apa benda yang suka sangat a uh, AA kalau kata kita bercakap tentang satu perkara yang mungkin tidak common ataupun satu perkara yang tidak klise kalau kata bercakap tentang sebuah negara-negara Nordic eh di uh -huh. uh, kawasan utara Scandinavia ataupun eh di kawasan Scandinavia, yeah. mana di utara Eropah. Betul. Apa yang menarik sangat dengan Norway ni? Okey, bila sampai ke Norway, saya boleh bagi satu perkataannya iaitu ketenangan. Memang tenang sebab saya pernah pergi ke beberapa buah negara sebelum ni termasuklah Switzerland. Sorry to say, Sen. Hmm. <laughs> Kalau cakap Switzerland, saya rasa Norway dia lagi top okay, notch lagi lah. Lagi tenang lah. Betul lah. Ha, tapi hati saya tenang di masjidil haram. <laughs> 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 jom, jom, jom. So, ini ini Okey ini ayat ni saya, saya lebih tenang di Madinah di Masjid Nabawi Masya masyaallah kan. Masya <laughs> yang ni saya, subhanallah <laughs> okey so, okay. Okay, nampak gaya kita dah nampak dah orientasi AA tu ke mana <laughs> Ala tujuannya dia nak ke ke mana okay. tapi kita sebenarnya faham uh, jadi kalau kata kita jawapan klise sebagai orang Islam ni of course lah yang paling tenang sekali di di masjid masjid suci, masjid di haram, uh, masjid nabawi dan juga mungkin uh, macam saya dah ke baitul Magdis Tak dah, dah pernah pergi baitul Magdis <laughs> tak, tak, pernah. Saya nak pergi tapi kena ban. Oh, Lagi tujuh hari nak pergi <laughs> tapi tiba-tiba perang pula tujuh Oktober tu. Ha, tak alasan dia semua tu. <laughs> <laughs> Apa pun dia tak senang, tak tak pergi tak sampai lagi ke baitul Magdis Itu untuk satu yang diimpikan lah Bersujud di masjid Kubli, masjid, Pidli, uh, masjid uh, Dome of the Rock dan lain-lain juga. Yeah. Okey, kita ketepikan dahulu uh, sentimen-sentimen 3R <laughs> tadi tu dan kita bermain terus kepada sentimen uh, sebagai seorang pengembara, tegar. Okey, describe. Norway, ya? ketenangan, ketenangan tadi ketenangan. tu. Tak tak tenang sangat okay. ke di di rumah? Saya tadi. saya punya ketenangan tu bila saya hantar gambar Norway dekat grup kapten. Ada orang tu yang tak tenang. Dia kata dia nak jadi kapten tahun depan 2025. Oh. Ya. Yeah. <laughs> saya saya perhatikan perkara itu berlaku <laughs> betul. Saya saya akui uh, tapi bukan saya. Dia, <laughs> 哎，对个，对个。 Okay. okay So bila menggambarkan uh, Tentang Norway ni Saya boleh nampakkan Dari sudut orang dia sendiri Okay Berbanding kalau sebelum ni Kita cerita pasal uh, Switzerland nampak macam sombong Kan Tapi hmm. sebenarnya friendly Dan dia ambil masa untuk panas hmm. Tapi tidak orang-orang Norway Dia cepat panas ke apa? Dia cepat <laughs> Dia friendly lah Dia friendly uh, Friendly Sangat friendly hmm. Dan uh, Apa yang saya suka lihat Dia sama macam Orang kata Bila kita melihat Switzerland Bagaimana pembangunan mereka hmm. itu Tidak mencacatkan Pemandangan oh, alam dia Last time Betul yes. uh, Tapi kalau kita dengar uh, Kalau kita Apa yang saya baca Saya dengar apa semua tu Memang uh, Norway ini Dikatakan kebanyakan Ataupun almost all Warga negara dia Adalah millionaire. Tanya betul ke? Okey Rate Ataupun nisbah lah Peratusan hmm. masyarakat Norway yang jutawan bukan bilionaire hmm. tapi jutawan lah milionaire hmm. memang tinggi lah hmm. di antara masyarakat Norway dan kebanyakannya berpusat di Oslo. Hmm. Ha, dan uh, saya boleh katakan macam masyarakat Norway ni kalau saya ada jumpa dengan orang Norway sebenarnya orang tempatan Norway iaitu dia katakan meskipun mereka negaranya katanya negara terbahagia di dunia pada hmm. tahun 2007 dinobatkan. Tetapi ada juga sudut-sudut yang negatif, contohnya tekanan-tekanan terutama yang duduk di bahagian bandar, hmm. uh, mereka mengalami tekanan dari segi contohnya living kata cost, living cost yang tinggi, hmm, dia gaya, tinggi yes. eh, kalau dia kaya, kayu, milenial tapi statistik ya. Kalau kita kita lihat di uh, Norway, statistik uh, mereka yang mati bunuh diri, eh, <laughs> yang suicide juga sangat tinggi ya. Eh. Betul. Hmm, salah satu sebabnya lah. Kalau kita perhatikan, bila orang dalam keadaan tekanan dan dalam keadaan doom, kan, eh, uh, mereka akan Cenderung Betul Untuk Apa bunuh diri ya. uh, Contohnya macam di Jepun Di Jepun juga uh, Jepun memang Of course lah Kita lihat tekanan hidup mereka Walaupun kita lihat Mereka ni orang-orang yang Civilized Tapi kalau di Norway ni Kalau kata ada tempat-tempat yang Bila dia malam tu Dia boleh kata Dia punya malam tu sampai Almost half a year hmm. uh, Separuh daripada setahun tu Dia tu adalah malam uh, Itu kalau siang Dia siang tak ketinggalan malam-malam uh, yeah. Itu Itu bahagian yang mempunyai iklim polar. Betul. Uh, polar nights. Hmm, exactly. Jadi... Kalau macam dekat Svalbard yang kami pergi tu, kami pergi ketika bulan 6, kita hmm. dapat uh, menghayati ataupun menyaksikan fenomena minasan. Hmm. Uh, kalau tak digantikan dengan polar nights lah. Jadi orang yang tertekan di Norway. Kalau duduk dekat Norway, kalau kata saya adalah seorang Norwegian. Yeah. Saya tengah oh stress lah apa semua tu. Okey, besok uh, besok siang nak pergi office lepas tu chill-chill dengan kawan kan. Hmm. Ha. Mana nak siang? Siang tak ada. Kan? malam saja kan. Jadi kita akan jadi stressful. Betul. Ah sebab itulah mungkin dalam keadaan mereka walaupun mereka kaya, negara mereka cantik tetapi mereka tidak bahagia. <laughs> sebab tu saya tak pergi Norway. <laughs> <tu>. <laughs> eh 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 pergi. Ah okey. nak discourage. <laughs> okay. Apa pun sebenarnya memang kita sebagai orang-orang yang tak tertekan dengan keadaan. Jadi kita kena pergi ah, yang tertekan bila kita jadi orang Norway. Betul. Uh, tapi ada banyaklah sebenarnya yang menarik kalau kita dengar cerita tentang Norway dia pun macam dia dia macam ni juga ke macam negara-negara Nordic yang lain macam Finnish dengan Swedish Swedish yang yeah. dia pagi dia minum kopi tengah hari minum kopi malam minum kopi lepas tu bangun pagi uh, tengah, malam, tengah tengah malam tu bangun pun minum kopi juga ha uh. okey kalau macam di Norway ni memang boleh kata dia nak nampakkan apa ketenangan sebenarnya cerita pasal minum kopi ni tak tahu dia dia kopi ni dia macam ada satu he healing mode oh healing mode, healing yeah. mode dan juga satu uh, minuman yang menimbulkan satu rasa manly manly yeah. bukan manly tapi pun minum dia dia rasa pandailah rasa bijak <laughs> <laughs> Okey kalau macam uh, hmm. sebelum saya pergi Norway tak bersama, dengan Ustaz Shoki, <laughs> <laughs> bersama dengan Ustaz Syoki bersama hmm. dengan Ustaz Syoki dinampakkanlah kepada kita orang Norway pada asalnya tak berapa nak friendly hmm. sebab apa memang mereka diajar daripada kecil untuk tidak mudah menerima orang sebab hmm. kena hati-hati dengan hmm. scammer pemandangan hmm. orang semua itulah hmm. uh, tapi at the same time masa kami pergi ketika bulan sama musim-musim hmm. sama hmm. ketika bulan 6 bila kita hike dekat Reinebringen di Lofoten Hmm. Mereka sangat friendly. Mereka akan bertegur sapa tanya daripada mana semua oh, tu. Oh, serius. Exactly. Uh, Maksudnya dalam mereka boleh berbahasa Inggeris dengan baik. Ya, yeah, betul. So oh. tidak ada masalah kalau kita travel ke Norway, mereka boleh berbahasa Inggeris dengan baik. Boleh kata 80 to 90% lah. Tapi mungkin sebab uh, pada ketika itu memang waktu sama. Uh, dia berbanding dengan winter. Winter dia dia ada 76 hari total night. Hmm. Pola night yang tak siang-siang dan in kontras dia pun ada 76 hari siang yang tak malam-malam. Mm hmm. Agaklah time tu yang dia agak ter terlebih gembira kot. <laughs> semua orang ditegur dia. dia. <laughs> Okey, okay. okay. kebanyakan masyarakat Norway uh, yang merasa i pola night saya nampak dia dekat bahagian Artik kebanyakannya. Mm -hmm. Tapi kalau bahagian Southern yang kita pergi untuk produk kita iaitu di Oslo, Oslo semua tu mm -hmm. masih lagi ada waktu malam dan juga siang. Ada uh -huh. uh -huh. uh, itu yang ada waktu malam dan siang. Tetapi ada tempat yang kerana uh, ada seribu lebih fiot, oh, betul? seribu lebih fiord di Norway saja. Exactly. Uh, yang saya pernah sampai dalam dunia ni, yang banyak fiot uh, di Iceland uh -huh. dan satu fiord di uh, dua fiord di New Zealand yang saya dah pernah pergi. Tetapi Iceland. di di Norway saja ada seribu mana saya punya ni Point tu hilang lah. Ada seribu ada lebih seribu lah lebih, Ada lah. ya. seribu lebih lah kan. Betul Ada seribu lebih fiot Mana <laughs> ada, Betul. ada ada kat sini tadi ha. Jadi Okey Jadi dia ada lebih kurang Hilang Hilang ha. Hilang hilang Tadi ada Haa Okay, tak apa, tak apa. Kurang lebih sebenarnya Dia memang ada Seribu lebih fjord Dan kalau kata cerita Tentang fjord ni memang Satu uh, Dia punya Natural diversity Ataupun Haiwan laut je Haiwan darat dia Semua tu memang Come in a perfect balance lah Jadi rasanya Betul. itu Yang menyebabkan Ada satu tempat tu yang Dia tak dapat Dia, dia punya Walaupun dia Dalam kat Summer uh -huh. Tetapi negara Tempat dia tadi tu Dia cuma mendapat Cahaya matahari Lebih kurang 2 jam je 2 ke 3 jam sahaja Satu uh, hari yeah. Kerana Matahari naik Sampai dekat atas gunung tu Lepas tu dia turun dah Dia turun dah, dah kena dia Terlindung ni, Terlindung dengan bayang gunung Dan dia letakkan Satu cermin gergasi Untuk eh, dia buat reflection huh. uh. Menarik tu Yang dah, dah pergi belum? Belum Yang belum. tu belum Tak guna <laughs> <Cita. laughs> kan dah pernah pergi kan Norway ni besar <laughs> okay. okay Norway ni besar ya betul? Ya yeah, sangat uh. besar jadi antara yang awal-awal kita punya discovery, uh, kita menjadi recation salah satu daripada syarikat yang pertama explore wilayah semenanjung Lofoten. Ya, betul. Di, bahagian-bahagian utara yang berdekatan dengan Bodo. Bodo ni bukan mencarut <laughs> dia. Uh, Bodo tu adalah satu nama tempat. Ada lagi apa nama tempat tu? Kutvik ada. Ya, yeah. Dia dekat-dekat tu. Kutvik dengan Bodo tu dekat lah. Hmm. Uh. <laughs> dia tak bodoh <laughs> Tapi dia bodoh ha, Dia bukan bodoh Ya yeah, dia bodoh video age Okay jadi apa lagi sebenarnya yang kita boleh gali sebenarnya Macam mana dia punya sistem pendidikan dia Okay bila cerita pasal sistem pendidikan secara menyeluruh Tak adalah saya nak boleh ulas Tapi sedikit sebanyak saya dapat pengalaman Ketika hmm. kita mengembara ke sebuah tempat bernama Hitra Dia adalah satu kampung dan juga satu kepulauan Yang sangat cantik yang jagang orang Malaysia pergi sebenarnya. So dapat jumpa salah seorang orang Melayu ah uh, perempuan ah oh. uh, cikgu Yana nama dia dan saya berpeluanglah untuk dia dia jadi orang Norway dah. Ah uh, dia kahwin dengan orang Norway. Oh ah, di Kawi Milir ni. <laughs> <laughs> okey okey. Alright. Jadi hidup dia tertekan ke tak? Oh dia kata Habis... banyak benda yang dia belajarlah tak tertekan. Oh dia dia bahagia. Dia cikgu tapi student dia dua orang je. Ah itu itu pun kita dah tengok dah. Ada video yang AA bawa balik. Sebenarnya kalau kita tengok macam mana dia punya memang interesting dia punya school. Kan? Ya, kita betul. kita sejak uh, kita dekat sini di RPWP ni kita daripada 2005 dahulu kita memberi pendekatan kepada anak-anak kita ni uh -huh. pendekatan sekolah alam. Ya, betul. Dan juga sekolah alam ni mana pendidikan tanpa sempadan dan uh -huh. juga pendidikan dalam lingkungan. Uh -huh. Maksudnya kita pergi on field train apa on field trip kita pergi uh, buat. Aktiviti Kita ya, betul. pergi tengok uh, Bula kambing lah Apa semua tu macam-macam Jadi dia rasa macam Sekolah ni macam tak sekolah Tapi tiba-tiba je pandai Betul ha, Adakah benda tu Yang mereka buat sekarang ni? Exactly Maknanya Kalau macam saya nampakkan tadi tu Alam tu adalah syllabus dia hmm. uh, So tak ada batas Untuk dia belajar Melihat dan memerhati alam tu sendirilah macam saya, kita kita park dekat satu kawasan tu Cikgu Yana bawa dan kita akan naik bot bot ayah kepada suami Cikgu Yana dan kita pergi ke satu kepulauan dan satu pulau tu memang ada disediakan oleh sebuah syarikat swasta yang dilantik oleh government Norway untuk membuat tempat yang dipanggil sekolah alam tu lah so mm -hmm. di situ mereka belajar bagaimana untuk main kayak bagaimana nak berenang, lepas tu dia Belajar untuk siang ketam, mengenali ketam. So, oh, di situ semuanya yang mereka belajar mengenai alam. Okay, guys. Kalau kata nak cari menantu, kalau tiga orang Melayu ni pun, yang kita tengok yang viral hari itu, siang ikan betak tak pandai. <coughs> yang, eh, kau jangan batuk. <laughs> okay, yang siang ikan tak pandai itu standard. Yeah. Eh, mungkin kita perlu mengadakan satu citra baru dalam pendidikan kita okay. uh, di Malaysia untuk kita embrace lebih kepada pendekatan secara alami bila kita mendekatkan anak-anak kita dengan kerja-kerja rumah kan bila membantu walaupun kita tak berada di tepi laut untuk belajar siang ikan yeah. tetapi kalau kita berada dekat tepi laut kita belajarlah siang ikan belajarlah buat koplekor mm -hmm. kalau dekat rumah takkan siang ikan pun tak pandai macam itulah uh, walaupun tak perlu tunggu kita berada dekat tepi laut tapi ini satu pendekatan yang menarik kerana budak-budak yeah. tu mesti tak bosan betul mm. memang ayah ada tu sendiri adalah cikgu sebenarnya Mak oh. dia pun cikgu dan ayah dia tu siap ajar anak dia macam mana nak pasang pukat, nak tangkap ikan, semua tu hmm. interesting lah Tapi kenapa dalam video tu tak nampak macam dapat ikan? <laughs> eh, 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 ada ada kan? Ta Tapi <laughs> tak, tak, tak dapat ikan kan? <laughs> tak keluar lagi pun video tu. Oh ah, video tu lah. belum keluar. <laughs> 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 itu video lain. Oh, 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 oh bukan yang hari tu yang macam macam kita orang dapat ikan besar-besar itu ha. dekat Iceland. Itu eh, saya saya macam Iceland juga. Saya yang rakam. Saya tak sempat nak mancing. <laughs> Jadi itu semua alasan guys okay, Kita tukar tajuk kepada tajuk yang lain Kita tolak cerita pasal ikan Pasal kita rasa kita ada episod sedih Tentang yeah. ikan uh, Macam AA jarang-jarang dapat ikan <laughs> Sekejap, sekejap Saya nak kongsikan sikit Tempat ataupun sekolah yang Dia uh, ditetapkan tu Dia yang paling menariknya Cikgu tu akan di, diberikan satu kabin Lepas tu murid akan ada satu kabin yang lain Lepas tu cikgu akan memasak Untuk murid tu juga Ooh, At the same time yeah. juga Ada tukang masak jugalah Uh, mm -hmm. tapi sekali-sekala cikgu tu akan participate supaya mereka boleh ada satu bonding di antara yeah. uh, murid dan juga cikgu. Itu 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 satu perkara yang menarik. Kalau yeah. kata kita jadi cikgu tak semestinya kita tak boleh masak. Betul. Jadi kita kena masak apa semua tu cikgu untuk mm. untuk comply diri kita untuk menjadi seorang cikgu di Norway, dia ada beberapa skill set skill set yang penting mm -hmm. uh, supaya kita boleh qualified exactly. untuk menjadi uh, pengajar di sana. Okey, right? adakah sebenarnya culture-culture ni dia sebenarnya dia berkaitan dengan culture-culture Viking? Oh. Okey, saya nak ulas yang tu saya tak pandai sangat Okey, dia, dia orang punya nama dekat sana tu Typically, ujung dia mesti ada Sansan, betul? Sansan ataupun kalau kata perempuan Ujung dia ada, apa nama? Kalau kata macam Ferguson Ferguson ataupun Anderson Ini semua nama-nama Viking Ya, yeah, ada, betul uh, Dia, dia, maknanya Anderson bermakna Anak Sen uh -huh. Anak Sen pula, anak Ender Anak Ender Anak Sen Dia semua anak Sen kan okay. Okey dan kalau kata ferguson maknanya dia adalah keturunan fergus ya yeah. uh, fergud bapak dia son tu dialah anak-anak lelaki uh, fergus betul uh, jadi kalau kita macam macam saya di iceland dia sebenarnya tak banyak uh, berbeza uh, kalau kata kita lihat lingkungan uh, di bahagian Nordic ni uh -huh. uh, dia adalah kawasan wilayah penguasaan uh, viking. kerajaan viking yeah. dulu orang yang dekat iceland dia boleh lihat juga bukan setakat orang di iceland tetapi viking viking eh, ataupun keturunan viking yang berada di Northern Island uh -huh. Di bahagian wilayah uh, Utara England uh, Sampailah ke Bahagian Norway Svalbard Kalau kata mereka Tanya saja nama Within a minute Dia boleh tahu ni anak siapa hmm. uh, Dia ada apps Yang digunakan Untuk menjaga uh, Apa nama itu Salah silah Salah silah keturunan yeah, Mereka hmm. Menarik So dia dia akan buat tap handphone dengan handphone kan betul yes. tak? Ha. Jadi pasal satu ialah <coughs> uh, mungkin dari segi nature ataupun uh, budaya, budaya mm -hmm. mereka, budaya mereka dia tak macam kita. Kita Islam ni kita menjaga nasab kita melalui pernikahan. Yeah. Jadi kita dah uh, register semua tadi dengan pernikahan yang sah semua tetapi kalau mereka ni kadang-kadang nak kena padankan letak tepi-tepi ni kod lah yang yang dia jumpa pada malam itu adalah adik-beradik dia. Mm -hmm. Ha jadi itu yang dia tak nak dia tak mau berlaku inline line breeding. Okey. Uh, so dia pun faham eh sebab nabi tu eh. tapi uh, patut nikalah kan senang <laughs> Okey. Jadi kita tak, eh, tak Ulas uh, perkara itu mungkin kerana uh, perbezaan uh, kepercayaan agama yang menyebabkan benda tu berlaku. Jadi saya rasa Viking ada important role dalam pembangunan Norway tu sendiri. Hmm, hmm, dia jiwa pahlawan. Oh. Hmm. Teringat dekat Georgia. <laughs> Georgia. Dia pahlawan dia bunuh orang dia kerja dia. Hmm. So itulah sedikit sebanyak kita boleh tahu tentang Norway ni dan antara benda yang bila kita sebut pasal Norway yang paling saya tertunggu-tunggu adalah untuk merasai seafood dia yang fresh. Hmm ha, sebab kalau cerita tentang Norwegian sea ni salah satu laut yang tidak tercemar, yang kurang tercemar di dunia. Uh, that's why hmm. nak merasai dia punya orang kata pengalaman merasai seafood tu kita orang pilih, kita design trip tu untuk kita sampai ke Bergen. Hmm. Uh. Eh sebenarnya saya pun dapat dapat baca lah ya eh. satu asal usul salmon uh, ataupun sushi. Sushi kalau kita lihat sushi je prominent dengan salmon. Salmon. Tak ada salmon tak ada sushi. Betul. Jadi benda ni walaupun kita terkenal sushi tu adalah dari Jepun, ya. Yeah. tetapi yang menyebabkan Jepun dia tak dia tak ada salmon. Tak, tak ada salmon. Betul. Ah uh, dia bukanlah luas salmon tetapi betul. dia daripada Norway menjual ataupun mengeksport salmon ke Jepun betul. sehingga sushi tadi tu bersalmon betul dia, dia memperkenalkan bukannya, ya bukan maknanya salmon bukannya oh salmon uh, uh, pronunciation yang betul ya kalau kata kalau kita bercakap tentang oh salmon salmon okay, dah nampak ah, kampung ha macam itulah kita punya <laughs> ayat dia uh, okey uh, jadi amat. <laughs> <laughs> okay. jadi, jadi Jepun inventing sushi tadi tu menjadi makanan yang terkenal dekat Jepun mm -hmm. uh, sushi yang besarmen tadi tu adalah disebabkan oleh Norway. Betul. Mm. Tu antara sejarah dia. Ah ha, jadi bila cerita pasal Norway ni memang banyak sebenarnya dia punya kalau saya pergi ke Lofoten tu sendirilah mm. kita boleh tengok industri bagaimana dia mengeringkan ikan-ikan kot yang mereka akan ekspor merata juga seluruh dunia juga. Tu pun antara makanan famous di Norway, ikan kering. Oh. yang akan disidai banyak-banyak tapi musim yang nampak banyak-banyak macam kena sidai Betul. semua tu itu, itu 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 ikan cod eh? ya Yeah ikan kod hmm. ha okay, guys kalau kata bercakap tentang ikan kod kita saja pengalaman kita di Iceland hari tu kita dapat bawa naik 3 ekor almost four almost four Uh, sebab bila giliran saya nak mancing, uh, bot tu nak balik. Jadi itu je saya punya cerita. Tiga ekor tu berjumlah uh, satu ekor tu yang first Abang Farid dapat. Abang Farid dapat tak besar lah. Dalam sekilo pun tak sampai. Itu pun rio sekampung itu kan? Itu rio. Sebab cerita orang semua okay, kan. dia uh, Sampai hari ni. Hari ni dia ejek aku gumpau-gumpau kan. Padahal dia punya ikan berapa? Tak sampai sekilo. Beratus-ratus gram je. Dan kemudian um, Shibli dapat. O uh, Sibli dapat ah uh, yang itu lebih kurang dalam 2 2 kilo lebih 2 3 kilo juga besar. Ah mm -hmm. uh, last sekali tengah dia nak belagak-belagak sikit Sibli tadi tu tiba-tiba abang Osman memecah ke kebelagakan Sibli pada ketika itu dengan membawa naik lebih kurang 4 uh, kilo setengah. 4 kilo setengah. Ah ha, 4 kilo setengah. Pasal saya rasa dia punya berat tu macam dumbbell yang saya selalu, -selalu uh, apa bawa apa saya saya angkat tu lah Boleh tak saya bangga sekejap. Ah <laughs> ketika trip recreation hmm. uh, low photon hmm. kita hmm. orang naikkan 13 kg rekod okey itu itu <laughs> dah tentu bukan bukan kau yang buat kan <laughs> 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 saya kena rekod dan rekod trip okey okey kita tukar topik uh, seterusnya <laughs> Okay. Okay. okay next Okay guys Kita kalau orang lelaki ni Kalau bercakap Dia susah nak kalah <laughs> Dia mesti nak yang menang Dia yang terpaling besar Dia yang terpaling pandai ya, Macam itulah Dia yang terpaling tersakiti ya, Semua ada <laughs> Okay Alright. jadi apa lagi Yang menarik tentang Norway ni Yang menyebabkan Kalau kita rasa macam uh, Dalam banyak-banyak negara Yang kita pergi Kita rasa macam Norway ni A must go place Before you die Okay Layak tak untuk dapatkan A must go place Before you die Memang sebab yang eh, pertama sekali kalau pergi dekat bahagian southern part dia, terutamanya kalau kita drive daripada Oslo menuju ke Voringfossen sampai lah ke Strind, semua tu, memang cantik. Boleh kata kalau macam peserta saya yang pergi ketika musim spring, bulan 5 kita pergi tu, dia orang kata memang sangat cantik lah. Macam tak boleh nak tidur. Kalau tidur rugi. Oh, serius? Ah ha, betul. Oh, eh, dia. dia punya <laughs> apa, uh, hyperbolic story ni. Ha, cerita lelaki kan, tak nak kalah. Okay. <coughs> Jadi okay. kalau kita tengok uh, uh, satu perkara juga ya kalau kita lihat kelestarian alam dekat Norway ni komitmen uh, mereka dalam menjaga menjaga kebajikan haiwan. Mhm. Mm Okey, yang tu menarik juga tu. Tahu tak yang tu? Ya, kalau menjaga kebajikan haiwan eh. <coughs> Okey, pertamanya saya suka tengok ketika saya di Hitra juga. Hmm. Bila saya sampai ke sebuah penginapan yang kita kita sponsor belak kita sewa melalui Airbnb. Hmm. Pada pukul 7 malam saja akan ada Uh, beberapa ekor rusa yang datang untuk makan-makan di kawasan berdekatan penginapan tu. Mm -hmm. Dan mereka tidak tembak dan mereka sangat patuh. Kalau nak tembak pun during musim musim memburu. memburu. Betul. Jadi kita yes. memang boleh kita nampak macam kita agak agak tidak ganjil langsung apabila mm -hmm. kita uh, menginap dan kita lihat uh, reindeer Betul. Uh, reindeer tu besar-besar tau. Daging dia uh, dia dia lagi besar. Dia lebih kurang besar lembu. Ya. Okey. Dan dia memang boleh dimakan halal, haiwan yeah. yang boleh disembelih dan dimakan. Yeah, Tapi kan? dia hidup bahagia dalam keadaan in the wild. Mm -hmm. Dia bukan in the wild, dia mesti kena kita bersama-sama mesti kena berbahagi kawasan dengan uh, mereka ini. Mereka boleh roam uh, freely anywhere they want to go. Ya, yeah, betul. Dan reindeer uh. ni sebenarnya walaupun nampak wild dia bertuan. Hmm. Uh, tuan tuannya adalah di kalangan masyarakat Sami. Aha. Hmm. masyarakat Sami so, ni yang kadang dibuat dog staging tu kan? Ya yeah, betul. Hmm. Kalau kita pergi dekat bahagian-bahagian ke apa ni kawasan lo, uh, sorry, hmm. laplandlah. Hmm. Ah hmm. uh, hmm. daripada utara Sweden, utara Norway hmm. dan juga utara Finland, inilah masyarakat Sami, dia mendiami yeah. kawasan ni. Betul. Kadang-kadang kita rasa hairan, mereka memperjuangkan, mereka mempunyai animal rights policy yang sangat uh, sangat sangat uh, strict dan kuat tetapi mereka juga menggunakan anjing-anjing mereka untuk menarik <laughs> kereta mereka betul anjing-anjing yeah, husky dogs untuk uh, mereka tarik kad yang mereka naik mm. satu orang kadang-kadang kita tengok uh, orang sami mm -hmm. yang naik kat situ uh, badan sihat gemuk banyak makan lemak-lemak daripada uh, saya tak nak komen dia, dia makan lemak apa tapi lemak-lemak ikan-ikan macam ikan paus dan dia boleh tarik dia boleh tarik gitu dengan uh, 5 6 ekor uh, anjing betul kat mana dan kalau kat, saya... nama, kat mana animal right dia <laughs> itu saya rasa di Al-Quran Al-Quran memang ha. benarkan oh, <laughs> Untuk betul kan tentang ya? anjing ini ha, memburu okay. okay, ya tak masalah so, no question <laughs> asal kalau kata itu <laughs> yang ditetapkan mungkin okay. uh -huh. jadi disebabkan animal right yang strict tadi tu ha, kalau kita lihat nombor satu di Norway mereka memperjuangkan dalam semua rights yang ada nombor satu yang terletak pada nombor nombor satu keutamaan adalah mm -hmm. women's right ha? kemudian children's right yeah. ketiga animals right and guys <laughs> the man has no right at all <laughs> in Norway <laughs> tak men yang tetapkan rights tu so. Ha, the, oh, uh, okay. beyond, uh. ini satu spin yang baik <laughs> daripada AA. Okey. Jadi itulah sebenarnya yang kita pergi tempoh hari kita pun pergi ke Nordic Country juga yeah. uh, dalam perjalanan kita pulang uh, dari Iceland. Mm -hmm. Kita pun perkara ni di diutarakan oleh orang uh, Swedish sendiri. Yeah. Dia cakap in Swedish, man is Worse than animal <laughs> because no act to protect the rights of a man mm -hmm. because number one the right of woman Number two, the right of the children. And yeah. number three, the right of animal. Yeah. Uh, the man has no right. Jadi, menyedihkan sebenarnya. Tapi bila AA cakap kata, man who created those rights. So, who is above? ya, yeah, kita yang bagi mereka makan beras. <laughs> ya. Yeah. Okey, kita tak nak uh, terperangkap dalam perbincangan yang seksis uh, ataupun yang me -me lebih joke. Okay, okay, yang memerangkap kita kepada satu perkara yang akan mengundang kecaman. Eh, uh, jangan, jangan lari lah uh, saya. Kita. kita, yeah. kita topik. Kita juga kena jaga hati isteri-isteri dan janda-janda yang ada dekat luar uh, supaya kekal menyokong kita sebagai penyedia konten bermutu tinggi. Ya, yeah, okey. So apa lagi yang kita nak cerita tentang Norway? Jalan, uh, jalan raya dia macam mana? Pasal kita tengok dia kan ada fjord. Dalam yeah. fjord ada laut. Mesti dia ada banyak underwater tanah uh -huh. ataupun dia akan ada dan dia gunung-gunung. Tapi kalau tengok dahlah gunung-gunung tetapi jalan dia boleh lurus. Macam mana dia dia banyak pakai tunnel ke ataupun dia banyak pakai flyover? Okay pertama sekali jalan dia saya boleh katakan tak pernahlah kita nampak jalan berlopak, jalan berlubang dan kemudian memang dia banyak tebuk gunung hmm. untuk buat tunnel. Dan kalau kita lihat yang kami pergi tu, uh, tunnel terpanjang di dunia juga ada di Norway. 24 kilometer panjang. Oh, ya. Yeah, tu dia. Okay, world longest road tunnel yeah, betul. ada di Norway. Betul, confirm? Eh? Exactly. Okay. Apa nama tunnel tu? <laughs> Saya lupa. Lardal. Ya, Lardal. Ha, Lardal. So, yang paling menarik pasal tunnel ni, supaya orang kata... Kita tak lari fokus, tertidur ke apa ke. Dia create satu environment dalam tu. Hmm. Ha, yang mana dia akan pasang lampu-lampu yang warna-warni. Okay. Oh mana je uh, setiap tunnel, tunnel tadi tu kan. Biasanya kita nampak lampu satu lampu. Kita akan, dia, dia, satu color je. Hmm, betul. Tapi yang ini dia ada colourful. Colourful. Interesting. Dan kita boleh berhenti kita oh. boleh relax dalam kalau berhenti dia dah tak jadi tunnel dia <laughs> jadi kalabul malami <laughs> <laughs> dia dia jadi kelab malam dia dia <laughs> punya apa color-color tadi tu betul okay. betul dia kalau dia macam mana dia berpusing-pusing color dia ke Aa, ataupun tak dia... dia akan bertukar-tukar oh Aa, dia bertukar-tukar bertukar perlilah -tukar. Tukar takdahlah <laughs> macam kelab <laughs> kalabul LMP <laughs> Waltz me <while> <laughs> Aduh. Okey okey. Jadi itulah ke keunikan yang dibuat. Betul. Sebenarnya memang betul kalau kata dah 24 km uh, meter. Ya. Yeah. Kita berjalan dekat dalam tunnel, kita akan nampak satu pemandangan yang monotonous dan mm -hmm. confirm kita akan rasa macam dia dia akan lost focus, dia akan dia akan accident disebabkan oleh mengantuk. Betul. Exactly. Dia macam serupa sama je Dia dia, dia, lah. dia konsep hypnotizing. Exactly. Maksudnya dia hypnotize ni satu perkara yang ulang ulang ulang. Contohnya macam 90 Mile Street di selatan Australia. Mm -hmm. Kalau dari Perth kita nak pergi ke Adelaide mm -hmm. uh, di wilayah uh, South Australia. Yeah. Kita akan melalui uh, 90 Mile Street. 90 Mile Street ni dia jalan dia lurus seluruh lurusnya sejauh 90 batu tau. Oh. 90 batu lebih kurang apa? 130, Busan, 130 140 km. Ada. Lurus. Uish. <laughs> Dan tempat itu walaupun lurus, dia tempat yang selalu berlaku kemalangan. Okay. Ah. So dia melibatkan fokus lah sebenarnya Ya yeah. Dah lah lurus Tapi kiri kanan uh. dia Nampak macam sama je Lebih kurang yeah. Pasal dia berada dekat dalam Macam di wilayah uh, Selatan Australia uh -huh. uh, Di antara Western Australia Nak ke uh, South Australia Dia punya Jalan tu nampak macam Bushes Gurun dan Semak samun Okay Dan kemudian tengah-tengah Ada jalan yang lurus Jadi memang mengantuk hmm. Sama jugalah Kalau macam ledal tunnel tu Nak kata Kenderaan pun Jarang-jarang kita nak bertembung Ush. dalam tu. Hmm. Ya, kalau kita seorang dalam tu memang ada boleh-boleh lari fokus, boleh lah. Okey. Jadi alternatif dia kalau kita tak lalu tunnel tu kita boleh lalu mountain road juga kan? Ah ha, boleh, tapi dia jauhlah. Ha. Jauh. Ha. Ada beberapa laluan alternatif yang lah. Ha. Okey. Ha. Jadi itulah antara keunikan-keunikan kejuruteraan yang ada dekat dalam uh, New, uh, Norway. Norway eh. Yeah, ya, betul. Nak sebut New Zealand tadi. Okay. Dan yang paling menarik tentang laluan bila pengalaman kita driving ni banyak yang kita terdidik lah dengan cara hmm. pemanduan di Norway. Terutama je mereka sangat mengutamakan pedestrian. Oh, ha, so itu dia. Hmm. Dan juga kalau kita lihat kat Norway banyak ha, macam jambatan di island juga. Hmm eh uh, iaitu ya kalau kita lalu jambatan hanya satu hala je one way, je. Yeah, one way. ah dia dia kena bergilir exactly Okay. kalau buat benda tu kat malaysia memang tak boleh because kita punya trafik uh, sangat heavy betul jadi kalau kata kita berjalan di new zealand iceland exactly. dan juga di norway trafik tu tak banyak jadi hmm. kalau kata kita kena, nak menunggu tu kita boleh nampak di other side of the car Hmm. Uh, dan kita boleh berhenti sekejap bagi orang tu lalu dan kemudian kita jalan. Ya yeah, betul. Kalau dekat Malaysia kalau kita buat macam tu, dia akan bila dah satu tu dah lalu, dia memang tak berhenti berhenti <laughs> lah. Ah, <laughs> uh, Ninggal kita nak nunggunya. <laughs> macam tulah. Dia punya ayat dia. Jadi uh. dia, dia dia ikut tempat. Ni bukan setakat a uh, Awak kata tu disiplin tetapi uh, the volume of traffic juga. Ya, yeah, tu pemain peranan. Hmm, yep. Dan, uh, okay saya dah dapat sebenarnya dekat Norway, sebenarnya ada 1,190 buah fjord. Cool. Yang mana sebenarnya kalau kata pemandangan yang kita biasa nampak, yang betul-betul breathtaking. Uh -huh. Apabila kita berada dekat kawasan gunung dan terus turunnya sampai ke laut, ada kampung dekat tepi fjord tadi tu, ada kapal persiaran besar. Hmm. Dan kita rasa macam eh ini sungai tapi macam mana boleh ada cruise ship kat sini. Yeah. Ya. Bila, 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 tu macam mana pengalaman ni? Kalau saya tengok saya rasa macam teruja tu, rasa nak lompat-lompat je. -lompat Itu antara hmm. one of the fjord yang must go di Norway adalah Garanger Fjord. Garanger, Ya, yeah, macam tu bunyi dia. Dia macam macam garang ke tak? Yeah. Macam yeah. tu eh. Ah, <laughs> ya, Ga ha, betul. Ya, Garanger. Ah, Garanger. Ha, ya. Yeah. Garangga dan juga dekat salah satu fjord lagi Di Flom Walaupun ejak ada flam Tapi bunyi dia Flom uh, Dia ada satu viewpoint Yang bernama Stagerstein hmm. tu pun cantik Fjord yang must go lah Saya bagi dalam list hmm. Kenapa kita kena pergi Norway Pergi ke fjord Ini antara keunikan yang ada di Norway hmm. So bila kita berada di fjord ni Yang paling menarik adalah Kita boleh melihat dia punya landscape hmm. uh, So macam bila kita berada di Gerenge Fjord. Yang menariknya Norway ni, dia banyak menyediakan viewpoint-viewpoint yang membuatkan kita boleh menyaksikan keindahan bumi Norway. Tu dia. Okey, kalau kita bercakap tentang Norway, ramai orang yang tak pernah pergi Norway yang mungkin mendengar podcast ini dia akan rasa macam aku nak pergi Norway dalam masa 10 hari, 10 hari je kat Norway. Pasal mahal sangat. Yeah. Uh, rasanya taksi hari tu apa Grab uh, macam Uber. Betul. Uh, pergi dekat-dekat je pun dah sampai 300 300 rm 400, 400 ringgit satu hala. RM400 satu hala tu berapa puluh kilometer je 40 tu? 40 kilometer, 30. Oh, tu dia punya tu. Uf, guys, terasa <laughs> macam scam. Kalau dekat Malaysia, eh, taksi kalau 400 tu scan. Betul. Okey. Jadi itu uh, Mat apa dalam tempoh 10 hari, tempat yang wajib pergi. Tempat wajib pergi eh? Hmm. Sebagai orang yang berpengalaman ya okay. uh, meneroka nah. Norway. Okey. Silakan. Uh, Bergen. Bergen. Yes. Okay. Kemudian Streen, Streen ni lagi wajib pergi. Hmm. Tak pergi berdosa. <laughs> Bergen ni yang fjord tu lah kan? Bergen ni uh, dia kawasan kepulauan. Kepulauan. Uh, laut. Hmm. Kalau nak layan uh, sin Uh, nelayan Norway di Bergen. Uh, mm -hmm. dan dia punya yang famous ni dia, dia punya Bergen, dia punya wharf ataupun kita panggil key yang saya sebut dulu Kuai. <laughs> kuai, Kuai. eh, kampung. <laughs> <laughs> mana dari mana pilah eh? Ta, eh? Tampin. Saya Gomba. Oh, Gomba <laughs> <Gombau. laughs> most wanted. Okey. Uh, apa okey, ceritakan perkara apa yang boleh dibuat dalam tempoh 10 hari tu. Okey, uh, mana lagi tempat yang wajib pergi? Oslo wajib ah kita pergi Oslo uh, memanglah kita akan turun dekat Oslo. Ya betul hmm? dan kemudian kita boleh pergi ke Voss. Ah uh, Voss Vos ni adalah tempat orang kata outdoor spot yang menarik di Norway. Uh, ni yang tempat dapat... tempat hilang cincmata tu. Ah uh, betul yeah, yeah. Memang tu. <laughs> <laughs> yang memang water Yang memang rafting tu. Ha uh, okay. Yes dan hmm. uh, antara lain kita kena pergi ke bahagian yang ada dipanggil Rampus Straken. Oh, so itu pun cantik. Rampus Straken. Ya. Yeah. Ah. Mesti masih Rampus tak tahu kan? Ha, ah, tak tahu tak tahu. Ah, jadi hmm. itu antara lokasi yang berdekatan dengan Trolls Vegan. Ah, Trolls Vegan pun antara laluan orang kata Passes of Norway. Hmm. Ah, Norway Passes yang sangat indah, laluan berbahaya tetapi cantik. Okay, lagi? Lagi ya. Eh nak sebut tu banyak lagi sebenarnya uh, dan antara hmm. lain kalau kita pergi Boris Wong uh, Boris Wong Boris Wong Boris Wong eh. saya dah lupa kan <laughs> uh, kali ni kalau kata AA tipu pun saya percaya <laughs> juga Sebab saya memang tak pernah pergi ke Norway uh, uh. Tapi bos Fongen tu memang antara yang must do lah kita pergi Sebab kita pergi tak banyak Kita pergi beberapa tempat Dan uh, kalau tengok dekat Norway Namsen pun cantik Yang kami menginap di atas Uh, yang pergi ke kawasan tempat memancing saya yang tak dapat tu hmm. uh, dan hmm. juga ada kereta api tergantung atas jambatan tu oh uh. yang dia buat uh, convert kereta api tadi tu menjadi hotel, home, hotel. ya betul oh. so dan tu memang sentuh memang cantik yang masa kau buat pedal uh, apa standing pedal tadi tu kau jatuh-jatuh tu kan uh, itu dekat stream dekat stream uh, tu stream Strain, Lowen, Olden. Nampak emasif uh. sangat. <laughs> <laughs> Bukan senang lah. Ingat senang. Ha uh. uh. Jadi antara tips kalau nak buat aktiviti macam tu janganlah buat time musim berangin. Berangin eh. Ha, ah yeah. ya, yeah. Itulah walaupun saya first, first time saya buat uh, standing paddling, pe, standing paddle Ya yeah. uh, di uh, Langkawi, saya tak jatuh pun. Tak nampak pun video tu. Oh tak ada memang tak ada. Tak boleh tak ji? Video video, video um, dia kalau tak release dalam uh, YouTube atau TV release, tak ji? Dia. Ha? dia tak release <tuk> ha? Tak ada orang nak edit. <tuk> Okay, kita terus kepada uh, Topik yang seterusnya Okay, <sighs> kalau kata kita berada dekat uh, Norway ni Satu perkara Kalau kata saya sendiri re, r, uh, Saya punya preference Kalau daripada gambar yang Mereka bawa balik ni Saya memang paling teruja sekali Ialah Lofoten yeah. Dia macam Pulau kecil-kecil-kecil Dan disambung uh, Dekat pulau-pulau tadi tu Dengan menggunakan uh, Overhead bridge Betul Ataupun tunnel Tunnel, exactly yeah, uh. Sebenarnya Lofoten Cantik betul Cantik ]Ya kita berada di situ pun, kita rasa cantik. Ini apa lagi, dia orang ni siap panjat lagi dekat gunung tu. Hmm. Uh, dan boleh nampak keseluruhan uh, kawasan kampung apa tu? Svalve. Uh, Svalve. Svalve. Uh, Rene. Rene. Ya, yeah, hmm. Rene. Ya. Yeah. Okay, jadi tu recommended? Recommended. Kita pergi ke Hamnoi, kita pergi hmm. ke Svalve. Hmm. Uh, banyak lagi yang huruf A tu je. Lepas tu Henningsvej. Uh, dan Ennis Fair ni yang mana ada stadium bola tu yang kita pergi tu. Oh, oh. yang yang bola tu dekat dekat kawasan ada pulau-pulau tu ada batu-batu batu. Lepas tu dekat tengah-tengah tu ada ada, ada padang uh, bola. Padang bola. Ya, yeah, tu pun cantik. Oh, Sangat okay. Cantik. Jadi satu lagi ya guys, dekat uh, Norway ni dia ada satu uh, polisi yang dinamakan Element Stratton. Element Stratton adalah satu polisi yang membenarkan manusia roaming around freely mm -hmm. di seluruh kawasan uh, di Norway. Mm -hmm. ha? jangan masuk rumah orang saja. Okey, yang lain tu semua mana kita ada hak, kita ada right untuk jalan roaming. Macam kalau kata kita nak berkemping dekat tengah-tengah hutan ke apa semua tu you are, you you are free to do Betul. To do that. Setuju lah uh. Ha uh, ini antara kekuatan Norway yang tak ada dekat Switzerland lah. Uh. Sorry hmm. tu saya uh, Switzerland. Ha betul Switzerland semua kebanyakannya ada semua ada private property. Ya. Yeah. Dan okay. perkara ni juga sebenarnya saya rasa dekat Kyrgyzstan. Mm -hmm. uh, berbeza dengan um New Zealand, yeah. Switzerland, walaupun dia punya gunung-ganang dia cantik dah jadi farm. Yeah. Tetapi berpagar semuanya. Semuanya ada uh, private property. Kalau kita masuk dia akan tunjuk signage yang ada orang tembak orang tu. Kalau trespassing. Ah uh, kan? kalau trespassing. <laughs> uh, trespasser will be prosecuted. Betul. Ha okey. Jadi di Kyrgyzstan pula dia tak dia macam tu. Dia macam okey, gunung ini sampai gunung sana, gunung satu lagi, okey ada ni semua, ini untuk kampung uh, A. Lepas tu kampung B pula dia punya kawasan ragut dia gunung sana sampai gunung sana sampai gunung sini. Ha, uh, ini kampung B. Mm -hmm. Jadi tak ada pagar pun. Betul. Jadi, as and when kita rasa kita, uh, oh, cantiknya tempat ni, kita rasa kita nak camping ke apa semua tu, just buka je camping kat situ. Ya. Yes. Ha, ini exactly. sama juga macam mana uh, yang dikatakan polisi element stratten yang diguna pakai di Norway. Betul. Hmm. Dan yang paling menarik tentang Norway ni, Sen, kalau macam kami nak picnic, hmm. sangat mudah dan dia punya facilities dia sangat complete dan dia memudahkan travellers hmm. untuk nak berkemping ke nak piknik ke boleh buka campfire tetapi ada musim dia cuma kita kena kemaskan balik dan jaga betul-betul balik tu je hmm okey kalau sebelum ini kita tak pernah pergi saya sendiri pun uh, rasa macam okey Norway ni satu negara yang agak bagus dia punya crime rate very low dan yeah. dia satu lagi dia tidak ada death sentence dan penjara dia paling lama pun penjara 21 tahun Betul. Hmm. Dia punya konsep penjara adalah dia nak Memanusiawikan balik manusia tu. Jadi ha. dia bukannya menyeksa kan. Kalau kita perasan dalam penjara Norway yang sebelum ni viral, betul ke sebenarnya dia dalam penjara tu macam apartment. Betul. Ha. Betul, ada internet, boleh Google, main Google semua macam tu. Oh, uh. complete. Dia <laughs> kalau kata kita rasa kalau kata kita rasa nak holiday tak mampu bayar apa? Baik uh, duduk penjara. Tak bayar sewa dekat apartment uh, dan kita kena bayar sewa apartment tu pun kena buat bekerja bayar sewa apartment yang lagi, lagi, mahal. lagi uh, apa lagi stressful, lagi stressful daripada duduk penjara. <laughs> Rasmi macam itu, duduk penjara kan? Ya betul. Uh, dan yeah. yang paling bestnya kalau ada apa-apa isu yang lah melibatkan accident ke crime ke dia tidak dibenarkan uh, orang kata ditunjukkan siapa pelaku dia. Nama hmm. dia ke butiran peribadi dalam news tak boleh. Dia rahsiakan until that extent lah Dia punya PNC dia. Ini baru betul. Uh, apa nama tu? Guilty until proven innocent. Ya. Yeah. Oh, saya saya siap. Innocent until proven guilty. guilty. Jadi kalau kita berbanding dengan uh, certain polisi dalam beberapa negara yang lain, kita rasa macam baru saja dituduh dah masuk newspaper dah muka. Dah viral dah viral semua, muka dah kat sana, kat sini, semua tu nanti uh, ada statement-statement pula yang dikeluarkan dan muka memang tak ada senset-senset punya. Hmm. Disensasikan hmm. lah. Hmm. Ha, so, itu dia. Okay, kalau kata diberi peluang lah, kalau kata pada AA kan, uh, antara 10 negara yang tercalon untuk kita uh, tinggal dan settle down. Hmm-hmm. Selain daripada, of course, jawapan klise dia kata aku, aku suka negara aku sendiri, Malaysia tanah airku, semua tu. Okay, tolak Malaysia. Katakan Malaysia satu ketika nanti tenggelam. Kat mana kita nak pergi? Adakah Norway? Ya, yeah, Norway pilihan? dalam list. Norway dalam list. Dalam list teratas ke ataupun yang paling bawah dekat dalam 10 senarai keutamaan? Teratas. Ya. Yeah. Eh, itu dia. <laughs> Jadi mana kita akan, uh, tak akan berjiran uh, kerana antara list-list teratas saya tak ada Norway. Eh, Ehsan apa, Ehsan? Ha? Kalau sen Yang teratas Teratas Lisotto <laughs> Eh lisotto not bad what ha. Jadi kalau kata kita Potential uh -huh. kan? Kalau kata muka Muka AA Pergi ke Norway Untuk jadi Peragawan Di Norway memang tak ada harapan uh, Memang Tetapi kalau muka macam AA Pergi ke lisotto <laughs> Untuk menjadi peragawan Uh, atau ana lah the, the the hottest man alive <laughs> di lisoto Mungkin hai, ada ada rezeki ha, high chance insyaallah insyaallah okey okay. ha uh, ini bukan nak mengatakan yang lisoto tak ada orang-orang yang apa semua keunikan ya bila kita hmm. muka kita muka aa uh, dia made in tampin ni dia bila masuk sampai dekat <laughs> <laughs> dekat lisoto tu dia lain sikit dia punya vibe am dia am bom bom ya ya pening kepala kau Okey, disebabkan kat AA tengah pening kepala, kita tunggu kita berehat sebentar untuk Haa, mengopi. kopi dulu. Haa, kembali semula daripada mengopi. Aduh, oh, Dia bawa kopi sikit ni, Arabica. Ya. Yeah. <laughs> Okey, uh, kita kembali di Norway pula. Okay. Um, Okay, sementara sebelum kita sampai ke Norway semula, uh, kita nak, uh, apa, kalau you all tengok macam kita ni suka benda-benda uh, yang rare. Jadi kalau kata podcaster-podcaster lain, dia kita nampak, tak pernah nampak mic-mic macam ni kita pakai ni kan. Dia Betul. punya sleek design dia yes. dan dia punya kepaduan dia. Kalau kata saya cakap jauh macam ini pun dia uh, catch dia very clear. Kalau Betul. kata dekat pun catch dia very clear. Exactly. Uh, dan dia siap ada dia punya filter ni betul Kalau kita, pop filter uh, pop filter then interestinglah uh, boleh kata kita komika. rasa berbangga lah dengan suara sendiri bila pakai mic keunggulan cinta oh dia punya ni padu Baik padu betul. dia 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 rasa suara-suara uh, lah uh, terasa saya punya narsistik saya berkembang uh, saya saya teruja dengan suara yeah, sendiri yeah. so kita pakai mic by comica ni mm -hmm. memang Terbaik. Terima kasih Komika. Ya, yeah, terima kasih Komika. Yeah. Uh, recommended kerana okay, bukan sekat uh, mic saja. Kita ada dua mic dengan satu uh, dia punya mixer dia. Betul. Jadi dia terus kita out ke kita punya rakaman ini. Exactly. Betul-betul uh, dah padu, dah tak ada edit dah. Karena exactly. kata tengok podcast-podcast sebelum ini kecuali yang di Georgia. Sebab Georgia kita gunakan straight to the mm. uh, from mic to the phone. Betul. Uh, yeah. Yang lain semua tu kita gunakan Komika. Okey, okay. kita terus kepada New Zealand. Uh, New Zealand. Norway semula. Norway. Kita pergi Norway semula. Apa nak cerita sekarang ni? Dekat so, kalau pergi Norway, pertama saya sampai The saja Norway, kami akan ambil kereta. Uh, so, bila kereta ni, dia memberi kita satu fleksibiliti lah dalam kita nak mengembara dan melakukan eksplorasi ke negara-negara yang kita pergi. Uh, jadi, bila kita ke Norway, wajib kami akan ambil kereta. Saya nak share sikit tips. Untuk bila kita nak ambil kereta sewa. Dia kalau macam kami ambil untuk trip vacation. Kita akan menggunakan nine seaters Nine seaters ni saya kata. Boleh kata harga dia macam kau orang beli satu kereta lah sebenarnya. Bila kita sewa. Punya mahal. Huh. Oh. mana ni betul lah. Uh, telahan sebelum-sebelum ni. Bila orang pergi ke Israel. Dia cakap harga dia mahal. Harga <laughs> Yahudi. Lepas tu bila dia pergi ke negara-negara Viking. Dia panggil yeah. uh, Viking Price. Yeah. Viking Price dia mahal. Dia lagi atas daripada harga Yahudi. Pasal harga Yahudi, dia mahal. Harga Viking, dia mahal dan tak boleh tawar. Betul. Betul, ya? Eh? Betul, dia fix. Dia betul-betul uh, fix. Walaupun mahal, kata, kalau kita tawar pun dia senyum je. Take it all of it. Bro. Uh, yes. Uh, <laughs> dan di atas lagi adalah harga Arab. Ya, Harga Arab dia Dah lah mahal Dan dia boleh Suka-suka uh, hati dia Lagi mahal daripada tu Dan Tak boleh nego Ya betul uh, Dan uh, yang, Tapi yang paling menarik Adalah Dia ada perbezaan 9 seater Dengan kereta biasa Sedan yang 4 seater macam tu Saya ambil Suzuki Vitara Masa tu Untuk pergi ke Hitra Saya sewa dalam 4 hari RM600 je Oi. Murah, <laughs> Murah. 4 hari RM 100. Yeah. Oh tapi bila kita menggunakan MPV kan yeah. uh, baru dia punya mahal. harga dia lebih mahal. Betul sebab demand hmm. yang tinggi dia kata. Dan juga pelepasan karbon juga tinggi. Betul. Jadi mereka ni uh, kalau kata di Norway 98% daripada energi yang dihasilkan adalah dominated menggunakan renewable energy exactly. uh, dengan 90 lebih peratus Betul. Adalah hydropower Exactly Dan hmm. juga Kalau sumber energi Ataupun sumber elektrik Di Oslo saja Dihasilkan melalui Incinerator ah, Pembakaran Pembakaran Kepada dia punya human waste Dengan Betul. dia punya Domestic waste dia lah Exactly hmm. Betul Menarik-menarik okay, Jadi mereka boleh Menjaga kelestarian alam yeah. diang, uh, Negara tu memang cantik Boleh kata Almost carbon free Betul uh, dan antara lain, uh, untuk pengalaman memandu, lah. kalau hmm. kita ambil kereta-kereta sewa di Norway, kebanyakan ni curi dia besar-besar hmm. supaya kita boleh menikmati keindahan fjord dia. Hmm. Ah, so, purposely tu. Hmm. <laughs> Okey, selain daripada Norway juga, kalau kita bercakap tentang wilayah Norway, kita yeah. jangan lupa ada satu pulau yang inhabitant yang terutara sekali di dunia pun adalah di bawah kerajaan Norway. Betul. Iaitu pulau S Svalbard. Svalbard. Dan Svalbard. untuk pengetahuan anda semua Svalbard adalah satu-satunya ataupun Walaupun dia berada di dalam Norway Tetapi pulau ini Tidak memerlukan kita Mempunyai visa untuk bekerja kat situ Betul Maksudnya kalau kita pergi ke pulau tu Kita boleh ah, Aku tak nak balik lah Aku nak duduk kat sini lah Lagi 4-5 tahun ke Kita tak perlu apply permit kerja Tak perlu apply PR Dan kita boleh duduk kat situ Bekerja macam orang-orang kat situ Ya yeah. hmm. Betul Macam yang kita jumpa yeah. uh, Salah seorang masyarakat Malaysia yang menetap kat sana Ya itu adalah Di bawah Norway Jadi kalau Betul. kita nak, nak Pergi kat situ Berapa jam terbang Dari Oslo Pergi ke Kalau Oslo Dalam lebih kurang Dua jam ke 3 jam Oh tak jauh ha. lah. Tapi ya. macam kami Kami ambil daripada Tromsø Tromsø ha. Betul Tromsø pun dah udah utara Tapi bukannya daripada Tromsø dia akan pergi ke Oslo Dan kemudian dia patah balik Ke Svalbard ha, Ataupun Tromsø dia direct Terus ke? direct Hmm. Okay. Yang itu satu jam je lah Kalau betul. dari Toronto hmm. exactly. okay. So Kalau kata kita berada di Svalbard Memang ada cerita lah Mungkin kita akan uh, Kupas tentang Svalbard tu Hanya pada satu episod Betul Itu pun yang dah tak habis dah Banyak uh, kan Encounter tentang uh, Polar Bear yeah, Dan betul. bagaimana Kalau kita lihat kat sini uh, Orang Pergi kulu-kili -kulu Bawa senapang Kat sana memang Quite common betul. Semua orang Keluar kena bawa senapang Betul Dan kereta tidak berkunci Kerana Setiap tempat Yang ada kereta Kereta tak akan kunci Pasal Tak boleh nak lagi Satu nak bawa Lari mana <laughs> <laughs> Nak lari mana pun Situ <laughs> je Tempatnya dah tak besar Betul. kan Betul Kedai-kedai Kedai-kedai yeah. sukan dia pun Ada jual senapang sen. Yes Dan juga Kereta yang tak berkunci Tadi tu jugalah menjadi shelter Sekiranya kita diserang oleh, oleh Pol Pol Polar Bear, Bear. Hmm. Betul Exactly Menarik Hmm. Jadi rasanya sebenarnya kalau nak cerita pasal masyarakat Norway sendiri hmm. banyak macam mana mereka bersosial. Hmm. Kalau kita lihat eh kalau cara kita bersosial dengan orang di Malaysia terutamanya lah. Hmm. Selalu kita akan payung. Oh, kalau kita makan sama-sama dengan kawan, kawan, kita hulu duit. Oh, kita boleh ini aku payung kau lah Macam tu. Tapi di Norway tak bayar sini sendiri. Oh, dia panggil on dutch. <laughs> ha, betul. Betul. Kalau dutch ni dia bayar sendiri. Ya. Yeah. Ha, ke dekat padahal. Dia, dia tak ada macam kaya kan. Siapa nak bayar ni? Ha, kau lah bayar. Ha buat keluar wallet. <laughs> Tapi tak bayar Buat-buat keluar wallet. <laughs> <laughs> oh, jadi macam tu eh? ah? Yeah, ya, betul. <laughs> Jadi itu satu keanehan yang mungkin kita rasa... Uh, kita tak perlu nak uh, terlampau... Assimilate dengan budaya-budaya. Yang kita ambil yang mana yang baik... Dan kemudian yang tak berapa... Okey, semua tu kita letak tepi je. Betul, sempat. Uh, jadi... Tapi banyak sangat yang baik. Yang antaranya tadi tu... Yang macam nak melintas jalan... Kita nampak zebra crossing saja uh, Kita jalan je lah tanpa hesitation. Betul. Uh, memang confirm tak, tak ada siapa nak langgar kita. Walaupun tengah busy road. Macam tu kan. Hmm. Jadi... Ya of course lah kita kalau busy road tu ada uh, Mesti dah kena tunggu green light baru jalan lah Betul. Dan Kalau tidak uh, yang tak ada green light atau traffic light apa semua tu Ada zebra crossing jalan Betul. Tak ada isu sangat uh, dia berbanding dengan Malaysia Malaysia ni kita kena tengok kiri kanan tunggu kereta uh, Lepas tu ada zebra crossing ni hmm. Pun kena tunggu kereta lain juga uh, Itu yeah. Malaysia kita ambil pelajaran daripada situ Untuk kita jadikan negara-negara ini sebagai contoh yeah. uh, Dan Georgia pun sama juga Georgia macam Malaysia <laughs> Kalau nak minta jalan dekat Zebra Crossing, kita kena kita kena tengok kereta. Boleh mengelak. Dan kemudian kita kena buat tangan macam ni. Power of hand. Tengah buat, buat tangan macam ni. Dan bukan je di sini je. Kita kena buat tangan dua, -dua macam ni. <laughs> Kiri kanan. Dan uh, baru. Dua-dua belah. Ya. Yeah. Betul. Baru kita boleh melintas dengan aman. Kalau tak kita akan duduk atas kereta tu nanti insyaAllah. Kita jenazah. <laughs> okay, itu. Okey. Itu saja mungkin uh, ada tambah lagi apa apa cerita yang menarik tentang Norway yang rasanya Uh, Penonton-penonton kena tahu yeah. Rasanya kita sebenarnya Untuk pengetahuan You all semua Kita adakan Podcast Rai Nation ini Bukan sekadar Untuk membincangkan Cerita tentang Travel uh, semata-mata semata Betul Tetapi macam mana kita nak gali Tentang um, Kebudayaan Ataupun budaya setempat Yang kita patut contohi Ya yeah. Bermakna Siapa pun sebenarnya Kalau kata kita nak uh, Panggil Untuk jadi guest uh, Untuk kita berbincang Di sini mm. Yang Membawa sosok Satu karakter yang rare. Yeah. Itu juga kita akan hidangkan kepada anda semua Betul hmm. Jadi kalau kata setakat podcast Panggil orang-orang famous tu Dia dah biasa Biasa-biasa ha, yeah. Itu dah biasa <laughs> <laughs> yeah. Okay Okay Rasanya itu saja daripada kami hmm. Untuk episod kali ini hmm. Ada banyak lagi konten-konten yep. menarik Yang kita nak share di dalam Ray Podcast ini dan korang pun boleh komen di YouTube punya ruangan yeah. di ruangan komen apa lagi konten-konten yang nak kita kupas dan juga bincangkan. Jadi untuk yang agak-agak merindui ataupun terasa teruja dengan apa yang kita bawakan dalam podcast ini, kita mm. boleh pergi ke recreation.com kerana yeah. kita juga melalui company kita recreation travel. Kita sering uh, membawa orang pergi dan balik uh, ke negara Norway untuk menikmati keindahan kelestarian di alam di Norway. Ah, saya je yang tak pernah pergi lagi. Okay insyaallah mungkin kalau ada ada rezeki dan ada kelapangan, sebenarnya rezeki tu ada, kelapangan tu yang tak ada. Itu pun tak ada rezeki. Ah. Jadi mungkin tahun depan plannya macam tu. Amin, amin ya rabbal okay. alamin. Okey. Ah, itu saja. Itu saja daripada, daripada kami. Okey, tuliskan ke mana lagi apa apakah lagi yang anda nak tahu di bahagian komen untuk kita respon daripada situ untuk kita terbitkan. Konten, uh, konten. Berdasarkan respon anda. Ya, yeah. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru re. Ini baru. <laughs>